Bija mana bija? Saya nak pergi gua aku ke akhirnya sila. Pipe! Pipe! Sistem patah aku dah nak wasa bubat. Laki kuat nak pipe kuat. Ay, pipe! Pipe! Sini. Ay, laku. Bija mana? Tinggalin. Kau. Ni bagi tak kawan mana ibu tan itu membutang nak. Ting, cara tu mahu mengkopi. Mana mahu mengkopi? Pok kita kena bawa anak. Baik. Baik takut kaya, takut kaya.